Menjelang hoki jelajah Eropah 21 Julai ini sebagai persiapan menghadapi pusingan kelayakan Sukan Olimpik Tokyo 2020, dua pemain muda Adrian Andy Albert dari pasukan tempatan Uni KL dan penyerang muda negara Muhammad Nur Firdaus Rusdi dari TNB Thunderbolts mendapatkan kepercayaan ketua jurulatih skuad hoki kebangsaan Roland Olsman untuk membuat penampilan kali pertama bersama skuad kebangsaan. Pengendali dari Belanda itu berkata Firdaus yang juga membantu skuad remaja memenangi pingat emas Sukan Olimpik Remaja di Buenos Aires, Argentina tahun lalu pasti akan memberi aksi terbaik menerusi siri jelajah Eropah ini. These boys are there as well, young players, and that is the future for the country as well. And the best thing to improve yourself and develop yourself is playing against the best teams in the world. Osman menambah penjaga gol negara Eskuma yang terlepas salah satu kejohanan penting tahun ini iaitu FIH siri akhir lelaki pada awal Mei lalu turut tersenarai dalam barisan pemain menjelang jelajah Eropah ini. Skuad kendalian Osman dijadualkan bertemu 6 negara Eropah iaitu termasuk Jerman, England dan Belanda sebagai usaha memastikan skuad negara berada dalam keadaan terbaik sebelum berdepan misi getir kelayakan Olimpik pada Oktober nanti. Selepas mengharungi jelajah Eropah, Malaysian Tigers akan ke Tokyo bagi menguji venue Sukan Olimpik 2020 yang menyaksikan Malaysia berdepan Jepun, Australia dan New Zealand pada Ogos sebelum persiapan diakhiri dengan satu perlawanan menentang Korea Selatan pada September.